Hai, Assalamualaikum semua. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan tajuk iaitu masih lagi tajuk perpuluhan tapi memfokuskan operasi darab perpuluhan. Okay, untuk operasi darab perpuluhan, keadaan dia sama je dengan darab macam biasa. Okay, contohnya dia beri kepada kita soalan dia. Tiga, darab dengan satu perpuluhan sifar dua satu. Okey bagaimana kita nak kira kita boleh guna operasi darab macam biasa. Okay, kalau cikgu, cikgu ada dua kaedah. Pertama kita guna kotak sandwich. Kotak sandwich tu untuk mengelakkan operasi darab. Buat kesalahan mengibatkan darab dengan dua digit. Okey kalau satu digit tak ada masalah kau. Okey kalau lah dua digit. Kita tengok satu digit dulu. Satu perpuluhan sifar dua satu. Kemudian darab dengan tiga. 3 ada satu digit je. Jadi kita akan guna satu baris saja. Okey letak 3 di sini. Kemudian kita akan buat kotak dan potong jadikan dia bentuk sandwich. Kemudian kita guna CV3. Okey, baguslah kalau ingat CV. Kalau tak ingat boleh rujuklah apa tak CV. Okey, 1 darat 3 kita akan dapat 3. Dan ruangan yang ini kita akan letak sifar. 2 darat 3, 6. Kemudian sifar. Sifar darat tiga. Kita akan dapat sifar. Satu darat tiga, tiga. Kemudian tambah secara se serong. Okay, penambahan secara serong. Okay, ruangan ini tiga saja. Enam tambah sifar. Enam. Sifar tambah dengan sifar. Sifar tambah sifar. Sifar. Tiga tambah sifar. Tiga. Dan ini ruangannya tinggal sifar. Okay, tak nak tulis pun tak apa. Kalau tulis pun boleh. Okay, sekarang kita nak letak titik perpuluhan. Kita bilang berdasarkan soalan berapakah titik perpuluhan nilai tempat titik perpuluhan. Okay, satu, dua, tiga. Jadi bilang dari belakang di sini satu, dua, tiga. Jadi titiknya berada di sini. Jadi jawapannya adalah tiga perpuluhan sifar enam tiga. Kalau kita nak guna cara keadaan darab macam biasa pun boleh. Kalau dah biasa, dah mahir guna kaedah tu, tak ada masalah bagi cikgu okay, lah. Okay, katalah kita nak guna kaedah bentuk lazim biasa. Kita buat tarak dengan tiga. Tapi kalau untuk operasi darat cikgu sangatlah tak cadangkan guna kaedah ini sebab nanti kalau darat dengan dua digit kamu memang akan salah kira. Darat dengan satu digit pun kalau kadang-kadang tu memang ada silap pengiraan dia. Okey satu darat tiga, tiga, dua darat tiga, enam. Sifar darat tiga, sifar satu darat tiga, tiga. Okey kemudian tak, sama juga. Dia ada tiga tempat perpuluhan. Jadi bilang dari belakang satu, dua, tiga. Letak titik di sini. Jadi jawapannya tetap masih lagi sah. Sama. Okey sekarang kita lihat kalaulah pengiraan melibatkan dua digit darab nombor perpuluhan darab dengan dua digit. Okey contohlah soalan dia. Soalan dia dua puluh empat darab dengan satu perpuluhan sifar empat enam. Berapakah jawapan dia? Okey kalau darab dengan nombor dua digit macam ni kalau guna operasi darab macam biasa kebiasaannya memang kita akan buat kesalahan dalam pengiraan. Sebab tu cikgu galakkan guna petak sandwich. Okey kalau macam ni salin terlebih dahulu tulis yang ada nombor perpuluhan terlebih dahulu. Kemudian 24 tulis di posisi ini 2 dengan 4. Sekarang kita tahu kita perlu buat dua tingkat pengiraan kita. Okey. Kita buat dulu kotak dia mengikut bilangan nombor pada bahagian atas ni. Ruangan bilik dia. Okey, sekarang kita nak kena potong ikut sandwich kan. Penjuru per penjuru. Potong, sambung. Okey, sekarang kita akan membuat pengi pengiraan. Okay, membuat pengiraan menggunakan sifir 2 terlebih dahulu. Okey, kita akan kira menggunakan sifir 2. 6 darab dengan 2. Dapat 12. Okey, isi 12. 4 darab dengan 2. La, 8. Okey, di ruangan ini sifar. Sifar darab 2, sifar 1 darab 2. Kita akan dapat dua. Seterusnya kita akan guna sifir empat. Okey untuk sifir empat. Enam darab empat. Enam darab empat kita akan dapat dua puluh. Dua puluh M empat. Okey letak sini dua puluh M empat. Okey seterusnya empat darab empat kita akan dapat enam belas. Sifar darab empat, sifar. Satu darab empat, kita akan dapat em, empat. Sekarang kita akan tambah secara serong. Okey, bermula dengan empat. Dua tambah dua, empat. Empat tambah enam, sepuluh. Sifar di sini, satu lagi akan letak pada ruangan yang seterusnya. Kemudian kita kira satu tambah satu, dua. Dua tambah lapan, sepuluh. Sepuluh tambah satu, sebelas tulis satu di sini kemudian satu lagi di ruangan yang seterusnya. Satu tambah sifar, satu tambah dengan empat. Jadi lima di sini. Yang ini jadi dua, kemudian yang ini nak tulis sifar pun boleh. Sekarang kita lihat berapakah tempat perpuluhan dia. Satu, dua, tiga. Tiga tempat perpuluhan. Jadi bila ada belakang satu, dua, tiga. Kemudian kita letak titik perpuluhan. Jadi jawapannya adalah dua puluh lima berpuluhan satu sifar empat. Okey sekarang cuba kita lihat contoh yang lain. Okey contoh yang seterusnya. Okey soalan yang seterusnya. Kita ambil contoh soalan. Soalan pada muka surat 77. Cuba ini. Huruf. Kita akan ambil soalan huruf I. E. Satu I. E. Okey soalan satu I. E. Tengok soalan satu I. E. Diberi kepada kita 31 darab 98 perpuluhan 2, 7, 6. Sama dengan berapa. Okey, kemudian. Guna keadaan darab macam biasa. Tulis 98.276 darab 31. Buat di dua tingkat. Sebab darab dengan dua digit. Kemudian potong secara serong. Potong. Alamak, bergeligis pula tulisan. Kamu tolong guna pembaris Okey, lah. Okay, sekarang kita akan isi pendarapan macam biasa. Okay, mula bermula dengan 6 darat 3. 8, 18. 7 darat 3, 21. 2 darat 3, kita akan dapat uh, 6. 8 darab 3, 24. 9 darab 3, kita akan dapat 27. Okey, selesai yang ini. Kita tengok seterusnya tingkat yang darab dengan sifir 1. Okey, sifir 1 sangat senang. Semua nombor akan sama. Okay, jadi 6, 7, 2, 2 darab 1, 2 lah. 8 darab 1, 8. 9 darab 1, 9. Okey, kemudian kita tambah secara serung. Uh, 6, 8 tambah 7. 8 tambah 7, kita akan dapat 15. Jadi 1 berada di sebelah sini. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 1, 3. 3 tambah 2, 5. 6 tambah 2, 8. 8 tambah 8, 16. 1 tambah 4, 5. 5 tambah 9, kita akan dapat empat belas. Satu di sini. Satu tambah dua, tiga. Tiga tambah tujuh, sepuluh. Sifar, satu di ruangan yang seterusnya. Satu tambah dua, tiga. Kemudian berapa titik, tempat titik perpuluhan? Tiga dan empat. Bila ada belakang, satu, dua, tiga. Jadi barulah letak titik di sini. Jadi kita akan baca jawapan dia adalah tiga ratus. Okey, bukan tiga ratus ya. Tiga ribu, Empat puluh enam perpuluhan lima okay, lima enam. Sekarang kita tengok kalau darab melibatkan tiga beradik. Iaitu darab sepuluh, 10, darab seratus dan juga darab seribu. Untuk melibatkan tiga beradik ni dia ada keilah yang boleh congak. Dia congak je kalau darab tiga beradik ni. Okey darab. Darab sepuluh 10, seratus dan juga seribu. Ingat eh. Dia bergantung kepada bilangan si sifar. Kata 10 ni sifar dia ada sat, satu je. Satu digit. Okey, Bilangan sifar untuk seratus dua. Bilangan sifar untuk tiga, uh, seribu adalah tiga. Jadi pergerakan titik dia adalah kalau nak darab dia akan bergerak ke kanan. Pergerakan titik tu. Okay. Jadi kita tengok contoh soalannya. Soalan diberi pada kita. Contohnya 29. Perpuluhan sifar 3. 2 darab dengan 10. Macam mana? Okay, kalau darab dengan 10 kita tahu dah. Yang ini adalah golongan tiga beradik. Sepuluh, seratus ribu ni tiga beradik. Jadi boleh guna keedah co, congak saja. Okey, salin semula soalan ni. Dua sembilan perpuluhan sifar tiga dua. Tengok darat dengan sepuluh. Adik-beradik dia ada satu je sifar. Jadi daripada titik perpuluhan pada soalan tu kita hanya gerakkan satu sahaja. Jadi titik yang baru adalah yang ini berada di sini. Okey, jadi titik dia pindah kat sini. Salin semula jawapan kita. Dengan kedudukan titik yang baru di sini. Jadi jawapan dia adalah 290.32. Okey, bagaimana pula kalau dia darat dengan 100? Dia darat 100 pun senang. Tak perlu kita kira. Kita congak je. Okey, contoh soalan dia. 27 perpuluhan sifar dua enam. Darab dengan 100. Okey, kemudian salin dulu soalan sifar dua enam. Okey, tengok berapa? 2. Gerakkan kepada dua tempat. Jadi, titik yang baru berada di si, sini. Salin balik jawapan kita. Tulis mula dengan kedudukan titik yang baru. Jadi, jawapannya adalah 2000 702.6 per tanpa perlu kita membuat sebarang pengi, pengiraan. Seterusnya kita nak lihat bagaimana kalau soalan tu tanya untuk mencari nilai anu. Okey contohnya, cikgu ambil pengiraan untuk soalan nombor 2 pada buku teks muka surat 77. Cikgu akan bagi contoh. Contohnya 2a Okey, contoh 2A. Mana contoh? Okey, 2A. 2A, soalan dia. Q. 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 Darab dengan 74.376. Sama dengan 743.76. Jadi okay, sekarang kita lihat apakah sebenarnya nilai Q. Kita okay, perhatikan soalan dia nombornya dengan jawapan di sini adalah digit yang sah sama yang berbeza adalah berbeza hanya pada berbeza pada kedudukan titik perpuluhan kedudukan titik perpuluhan. Jadi cuba kita bandingkan sekarang titik tu sebenarnya bergerak sebanyak satu. Okey satu. Jadi tengok bila darat dengan tiga beradik tu nombor mana yang hanya ada satu digit sifar. Okey yang mana? Ya sepuluh. Jadi sebenarnya Q tu nilai dia adalah sepuluh. Nampak? Okey, cuba kamu jawab 2B pula. Ha, nah, cuba jawab sendiri. Yang 2B tu dia darab dengan berapa sebenarnya antara tiga beradik ni? Cuba rasa kamu dah boleh agak ya? Eh? Jadi cuba jawab sendiri nanti dapat jawapan. Cuba hantar pada cikgu, cikgu akan tolong kamu. Saya, saya mak. Okey, cukup saja setakat tu untuk Hari ini kita tengok hanya pada darab perpuluhan sahaja. InsyaAllah sehingga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.